Assalamualaikum, Salam Malaysia Madani. Kanta 744 dimulakan dengan rangkuman berita-berita utama hari ini. Rinciannya dalam segmen Esensi. Peruntukan tambahan RM150 juta disediakan Kementerian Kewangan khusus untuk fasa pemulihan pasca banjir di Johor. Dana akan diguna bagi meringankan beban lebih 80,000 penduduk terjejas. Semua kementerian turut diarah terlibat program dan projek berkaitan pasca banjir di Johor. 76 daripada 79 sekolah yang dijadikan pusat pemindahan sementara di Batu Pahat Johor sedia dibuka pada hari pertama persekolahan Ahad ini. Tiga lagi sekolah iaitu Sekolah Kebangsaan Tanjung Sembrong, SK Sri Mendapat, SK Sri Nasib Baik akan melaksanakan sepenuhnya modul pengajaran dan pembelajaran di rumah PDPR. KTMB diminta menyediakan khidmatan percuma kepada pesakit dan penjaga kanak-kanak kanser. Menurut Kementerian Pengangkutan, langkah itu menyusuli inisiatif dilaksana Malaysia Airlines. Tiada tolak ansur terhadap sebarang usaha pihak tertentu untuk hangatkan suhu perkauman dan agama di negara ini. Sebarang isu berbangkit perlu diselesaikan secara harmoni bagi elak perseteruan dan prasangka. SKMM akan menyiasat pihak yang salah guna nama Pejabat Perdana Menteri untuk tujuan peribadi atau tertentu secara dalam talian. Hasil siasatan akan diserahkan kepada PDRM untuk tindakan lanjut. Wilayah Pembangunan Bersepadu Selangor Selatan, Pembangunan Kawasan Sabak Bernam dan Gebang Maritim Selangor, tiga projek di bawah rancangan Selangor pertama itu akan dipastikan berjalan lancar menerusi penubuhan jawatan kuasa kecil libatkan semua agensi. Sabah menyasarkan 2.2 juta pelancong domestik dan antarabangsa ke negeri itu pada tahun ini. Ia selari dengan pelancaran slogan baru destinasi pelancongan iaitu Feel Sabah North Borneo. Kerana itu juga kenderaan e-hailing digunakan bagi tujuan promosi. Individu dikenali sebagai Datuk Roy yang ditahan semula SPRM semalam direman sekali lagi. Kali ini suspek direman 4 hari. Dia disyaki menjadi perancang utama dalam kes meminta dan menerima rasuah RM400,000 bagi mengelak siasatan membabitkan program Jana Wibawa. Bantahan awal dikemuka pendakwaan terhadap permohonan mendapatkan laporan forensik perbualan WhatsApp antara dua ahli perniagaan dalam kes rasuah melibatkan Lim Guan Eng ditolak. Hakim Azura Alwi membuat keputusan itu selepas mendengar hujah timbalan pendakwa raya Datuk Wan Shahrudin Wan Ladin dan Peguam Gobin Singh Dio yang mewakili Lim. Anggota polis yang dituduh menembak mati isteri diarah menjalani pemeriksaan mental selama sebulan. Semasa prosiding, tertuduh Muhammad Nizarman Hasim memohon kebenaran untuk melawat pusar isterinya. Kes disebut semula 14 April ini. Lebih 24 tan tepung beras pulut cuba diseludup masuk dari Thailand dirampas. Bahan makanan tanpa permit import itu ditemukan pihak berkuasa dari sebuah lori di sempadan Bukit Kayu Hitam. Lebih 18,000 liter diesel dirampas dalam serbuan berasingan di kawasan perlombongan Batu Kuari sekitar Ipoh. Turut dicekup pengurus dan pekerja dua syarikat terbabit. KPDN Perak menerusi obstiris mendapati syarikat terlibat tidak memiliki permit dan lesen runcit barang kawalan berkenaan. Menggunakan tangki tambahan untuk menyeleweng diesel bersubsidi. Gelagat seorang lelaki dalam keadaan mencurigakan sedang mengisi diesel di sebuah stesen minyak di Sungai Petani dikesan penguat kuasa KPDN Kedah sebelum suspek berusia 20-an itu ditahan. Turut disita sebuah pacuan 4 roda, resit belian, kunci kenderaan dan tangki tambahan yang kesemuanya dianggar berjumlah RM41,000. Operasi menjejak 2 ekor buaya yang terlepas dari pusat hidupan liar matang kucing diteruskan. Perkembangan semasa kita langsung bersama Syadikin Bahrin yang ikut serta operasi berkenaan. Baik, saya kini berada di Syadikin. Taman Negara Hidupan Liar Matang bagi menyaksikan sendiri operasi menjejaki 2 ekor buaya jenis julung yang terlepas sejak lewat Sabtu lepas. Operasi memasuki hari ketujuh ini disertai seramai 11 anggota Sarawak Forestry Corporation
Itu bahagian suat bagi menjaki buaya jantan sepanjang 16 kaki, manakala betina pula 10 kaki panjang dalam kedudukan 1 km radius persegi. Menurut Pegawai Hidupan Liar bahagian pengurusan suat SFC, Dr. Muhammad Izwan Abdul Ghani, pihaknya telah menjalankan operasi siang dan malam di hampir ke semua lokasi taman negara ini bagi menjejaki pasangan buaya terbabit. Kehilangan 2 ekor buaya itu diakibatkan oleh kandang mereka pecah akibat daripada hujan lebat yang turun sejak lewat minggu lepas, sekaligus mungkin dicetuskan oleh kepala air. Susulan kelepasan buaya terbabit, PSFC telah mengeluarkan amaran berjaga-jaga kepada penduduk sekitar, terutamanya penduduk di kawasan Kampung Rayu di sekitar kawasan ini, bagi berjaga-jaga sekiranya terjumpa kelibat sang buaya, sang bedal itu di kawasan kediaman mereka. Genap seminggu ini bagaimanapun PSFC masih lagi gagal menemui kelibat 2 ekor buaya terbabit. Dan pada malam ini, mereka mencuba nasib dengan menyuluh mata buaya menggunakan lampu. Ini merupakan satu kaedah untuk mengesan buaya yang yang terdapat di sekitar sungai ini, dan mereka percaya kaedah ini mungkin berkesan sekiranya terjumpa dengan kelibat mereka. Baik, saya kira sekian dulu laporan saya, Syedikin Barin dari Matang, dalam operasi menjejak buaya. Sebentar sahaja lagi akan berlangsung perlawanan Liga Super antara Kelantan FC dengan KL City FC bersama Mirul Hafiz Rosli langsung dari Stadium Sultan Muhammad IV. Baik, terima kasih. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Salam Kanta 744. Untuk malam ini, seketika ini saya berada di Stadium Sultan Muhammad IV, Kota Baru, untuk lintas langsung perlawanan Liga Super muka surat kelima untuk Direct Warriors dan muka surat keempat untuk pasukan KL City FC. Untuk Kelantan FC, kemenangan malam ini pasti ditagih anak buah Choi Monsik apabila perlawanan lepas mereka diaibkan pasukan JDT dengan 5-1 di Stadium Sultan Ibrahim Iskandar Puteri di Johor Bahru Sabtu lalu. Nama-nama seperti Ni Amin, Fazrul Amir, Captain Direct Warriors, Mario Arquez, Miguel Sifuentes aka Sifu, dan penyerang sensasi dari Nigeria iaitu Ismail Akanade pastinya menjadi taruhan skuad Gomor Kelate Gomor untuk memperbaiki kedudukan liga yang sekarang ini berada di tangga ke-10. Sementara itu, buat KL City FC, pastinya pasukan bimbingan Boyang Hodak itu mahu mencari kemenangan sulung di gelanggang Stadium Sultan Muhammad IV ini untuk memperbaiki liga apabila sekarang ini mereka hanya berada di kedudukan ke-13 dengan mengumpul hanya 2 mata sahaja. Taruhan skuad warga kota malam ini pastinya kepada bekas pemain import Selangor iaitu Harrison Carrion dan ketua pasukan mereka Paulo Josue yang baru dipanggil oleh skuad Kim Panggon untuk membarisi skuad Harimau Melaya baru-baru ini. Akhir kata dari saya, ini liga kita, ini maruah kita, ini kebanggaan kita. Kalau tidak kita, siapa lagi? Jadi itu saja, salam Kanta 744, kembali kepada rakan penyampai di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Baik, terima kasih Amirul. Seorang remaja lelaki maut selepas motosikal ditunggang melanggar belakang sebuah kereta sebelum terbabas dan merempuh penghadang lebuh raya. Kejadian berlaku di kilometer 83 lebuh raya utara selatan arah utara berdekatan Gurun Kedah. Mangsa 17 tahun meninggal dunia akibat kecederaan parah di bahagian kepala. Menurut polis, semasa kejadian, remaja berkenaan dipercayai menunggang laju. Bukan setakat mabuk, malah suspek terbabit bertindak nekat menyerang anggota polis yang memeriksanya selepas kenderaan dipandu terlanggar penghadang jalan. Akibatnya, dia terpaksa bermalam di lokap dan diriman sehingga Ahad. Pengusaha sebuah kedai kasut dan beg di Sungai Petani Kedah terpaksa berputih mata apabila premis perniagaannya musnah dalam kebakaran. Siasatan awal mengesyaki api berpunca dari tingkat atas. Tiada kemalangan jiwa dilaporkan, punca kebakaran sedang dikenal pasti.
Seorang lelaki Myanmar yang dilaporkan hilang selepas terjatuh dari kapal di perairan Pulau Salak Kuching Rabu lepas ditemukan maut. Menurut Bomba Sarawak, mayat mangsa dijumpai tengah hari tadi. Ia ditemukan kira-kira 7 km dari jeti Jabatan Perikanan Laut Sarawak. Syarat dan garis panduan pendaftaran taska di Selangor sedang diselaras. Inisiatif membabitkan penyeragaman antara PBT memudahkan pengusaha meneruskan operasi. 7 juta tontonan disasarkan bagi perkhidmatan siaran TV penstriman over the top OTT percuma Malaysia MyTV. Sasaran itu juga sebagai petunjuk prestasi utama KPI Kementerian Komunikasi dan Digital tahun ini. KPI yang diraih pada tahun lepas iaitu 6.3 juta tontonan. Mahkamah Indonesia membebaskan 2 pegawai polis yang telah didakwa cuai berhubung kes rempuhan di stadium yang meragut 135 nyawa tahun lepas. Keputusan berkenaan bagaimanapun tidak dapat diterima kaum keluarga mangsa. Seorang lagi anggota polis telah dipenjara 18 bulan turut menimbulkan ketidakpuasan hati. Polis dikecam kerana melepaskan gas pemedih mata selepas penyokong menceroboh masuk padang sekaligus mencetuskan suasana panik. Koleksi barang kemas dan mahkota angkor yang dicuri telah dipertontonkan setelah dibawa pulang dari Britain. Koleksi barang kemas berkenaan adalah harta karun pada zaman angkor, iaitu dari abad ke-9 hingga ke-14 apabila Empayar Khmer menguasai sebahagian Asia Tenggara. Pihak Kementerian Kebudayaan Kemboja mengklasifikasikan barangan berkenaan sebagai warisan budaya yang tidak ternilai. Angka kematian akibat Taufan Freddy di Malawi kini mencecah 326 orang. Mereka yang cedera pula melibatkan 201 orang, manakala 796 lagi masih hilang. Jumlah penduduk dipindahkan turut meningkat lebih 2 kali ganda kepada 183 ribu orang. 317 kem sementara telah didirikan di seluruh wilayah yang dilanda bencana. Presiden China Xi Jinping akan mengadakan lawatan kerja ke Moskow atas jemputan Presiden Rusia Vladimir Putin pada 20 Mac ini. Antara isu tumpuan adalah pembangunan perkongsian komprehensif dan interaksi strategik antara Rusia dan China. Menurut Kementerian Luar China, lawatan berkenaan juga akan menjadi jambatan persahabatan, kerjasama dan keamanan. Pakistan nafi spekulasi bahawa kuasa barat mungkin menggunakan tabung keuangan antarabangsa IMF untuk memaksanya menyekat program nuklear dan peluru berpandu sebagai balasan kepada sokongan keuangan. Perdana Menteri Shehbaz Sharif berkata spekulasi menyeluruhkan mengenai program nuklear dan peluru berpandu Pakistan tidak benar. Ujar beliau, program nuklear Pakistan adalah untuk tujuan pencegahan. Pasaran pesat membangun termasuk Malaysia mendapat kelebihan susulan krisis perbankan di Amerika Syarikat dan Eropah. Ini kerana situasi semasa mendorong pelabur asing meneliti semula portfolio keuangan masing-masing. Menurut Ketua Penyelidik Rakuten Trade, Kenny Yee, mereka cenderung untuk beralih ke pasaran Asia. Malaysia memiliki prospek luas dengan kecenderungan bank negara mengekalkan kadar faedah selain pengukuhan permintaan tinggi. Misi perdagangan dan pelaburan ke Korea Selatan bukan hanya tertumpu kepada pelaburan berintensifkan modal dalam bidang pembuatan, malah pelaburan untuk membiayai syarikat pemula. Hasilnya, beberapa syarikat modal teroka negara berkenaan telah menandatangani perjanjian persefahaman dengan penjana kapital pada hari ketiga misi oleh MITI. Matrep menyasarkan nilai jualan RM500 juta sempena Expo China ASEAN KEXPO 2023. Expo yang berlangsung pada September depan di Nanning itu bakal melibatkan 150 syarikat tempatan. Penglibatan syarikat tempatan juga mampu membuka peluang lebih besar berikutan Expo berkenaan merupakan program fizikal pertama disertai Malaysia sejak pembukaan semula sempadan China pada 8 Januari lepas. Saudara, paparan itu mengakhiri Kanta 744. Ikuti berita perdana selepas ini untuk paparan berita komprehensif. Salam Malaysia Madani.